sembahyang jenazah diimamkan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa khfirna ya rahmat. Almarhum Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim bangkat pada hari ini, Sabtu 7 hari bulan Rabiul Awal 1442 bersamaan 24 hari bulan Oktober 2020 pukul 10.08 pagi. Jenazah almarhum Duli Yang Teramat Mulia diusung dengan menggunakan kenaikan khas dari Istana Nurul Iman ke Kubah Makam Diraja bagi istiadat pemakaman. Almarhum Duli Yang Teramat Mulia merupakan ahli Majlis Mesyuarat Diraja dan Timbalan Pengerusi Satu Majlis Mesyuarat Adan Istiadat. Bacaan talqin dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Dato' Paduka Seri Setia Awang Haji Salim bin Haji Besar. Semoga Allah menetapkan diri tuanku dengan ucapan kalimah yang tetap. Semoga Allah menetapkan diri tuanku dengan ucapan kalimah yang tetap. Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri menjurus aing asah-asahan ke atas makam almarhum Duli Yang Teramat Mulia. Juga menjurus aing asah-asahan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota. Diikuti oleh Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Wakil dan Bonda Almarhum Duli Yang Teramat Mulia Puan Haja Maryam binti Haji Abdul Aziz. Juga berangkat Yang Amat Mulia Tunku Idris Iskandar Al-Haj Ibni Sultan Ibrahim Tunku Temenggung.